Syukur kita kehadrat ilahi Dengan limpah dan rahmatnya Dapat lagi sama-sama kita Menghadirkan diri Ke surah As-Sabirin Sebelum menunaikan solat Fardu Jumaat Memandangkan Masa waktu solat Fardu awal Jadi kita mulakan tazkirah Lebih awal Dan tahniah diucapkan kepada Tuan-tuan Yang telah menghadirkan diri awal ke surau bagi menunggu menantikan masuknya waktu solat fardu zuhur iaitu solat fardu jumaat pada hari ini segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala tuhan sekalian alam selawat dan salam ke atas junjungan besar nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahli keluarganya dan para sahabat baginda Jemaah sekalian, tuan-tuan, hari ini kita hidup dalam dunia yang serba sibuk. Kita kadang-kadang kita sibuk dengan kerja. Kadang-kadang kita sibuk dengan mencari rezekinya. Dan tidak lupa kita kadang-kadang sibuk dengan men-scroll telefon kita. Kadang-kadang kita sempat lagi scroll TikTok kan kadang-kadang waktu sampai masjid surau kan sambil menanti waktu kita scroll TikTok tapi kita lupa untuk scroll selawat kerana pada tengah hari ini saya akan memberi tazkirah berkenaan dengan tajuk kelebihan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik berbalik kepada tadi kita selalu sibuk dunia kita terlalu sibuk sedangkan selawat itu bukan sekadar sebutan tapi tanda kasih kita kepada nabi kita iaitu insan yang paling berjasa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan bayangkan kalau seseorang bagi kita hadiah bukan main kita akan ingat dia sampai bila-bila tetapi nabi sallallahu alaihi wasallam bagi kita hadiah berupa Islam berupa al-Quran Nabi juga doakan kepada umatnya dan rahmatnya. Tapi kita jarang sebut nama Nabi baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka selawat ini sebenarnya cara kita balas kasih kepada baginda. tidaklah seperti mana manusia yang kita jumpa sekarang bagi hadiah pada kita, kita ingat dia dan kita balas jasanya dengan mungkin memberi hadiah semula dan menolong dia. Tetapi bila kita rindukan kasih nak balas balas kasih kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insan yang tiada bersama kita sekarang maka caranya adalah dengan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-56 A'udzu billahi minasyaitonir rajim innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima yang bermaksud sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya dan ucapkanlah salam dengan penuh penghormatan. Surah Al-Ahzab ayat 56. Dalam satu hadis uh, riwayat Muslim Man salla alaiya salatan wahidatan Sallallahu alaihi biha ashran Yang bermaksud Barang siapa yang berselawat ke atasku sekali Maka Allah akan berselawat ke atasnya sepuluh kali Dalam hadis lain juga dinyatakan Inna awlan nasi bi yawmal qiyamah Aktharuhum alayya salatan Yang bermaksud Orang yang paling hampir denganku pada hari kiamat ialah orang yang paling banyak berselawat ke atasku hadis riwayat at-Tirmizi tuan-tuan kalau Allah majikan kita kan puji kita 10 kali sebab kita sebut nama dia sekali saja bukan main kita kembang seronok memang silat-silat boleh dapat anugerah perkhidmatan cemerlang kita tahun tu Seronok bila majikan kita puji kita dengan apa yang telah kita kerjakan. Tetapi kan tuan-tuan, Allah itu adalah lebih hebat. Bayangkan dengan kita berselawat sekali kepada Nabi Muhammad SAW. Allah memberi ganjaran dan Allah memberi ganjaran kepada kita sepuluh kali ganda. Allah balas sepuluh kali rahmat. Rahmat ini bukan kecil tuan-tuan. Ia lem boleh lembutkan hati kita, melapangkan rezeki kita. ...dan membuka jalan keberkatan hidup kita. Dia bezanya adalah benda nampak tak nampak sahaja. Eh? Ha, seperti pahala dosa. Sama juga kan, dua-dua pun tak nampak. Jadi orang tak rasa kesan dia. Ha, cuma dia dapat merasakan dalam jalanan kehidupan dia bagi mereka yang banyak melakukan kebaikan dia akan dapat merasakan mudahnya hidupnya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu taala berbanding mereka yang banyak dosanya disukarkan kehidupan dia dia dapat rasa kesan begitulah ha cuma bila buat dapat pahala nampak dapat ganjaran tu kita tak nampak pahala kan kita buat dosa kita tak nampak dosanya tetapi kesan dia kita akan rasa Antara kelebihan berselawat kepada Nabi Muhammad SAW dalam hadis sahih yang pertama dengan kita berselawat dapat menghapuskan dosa dan menambah pahala. Dalam satu hadis man salla ala salatan wahidatan sallallahu alaihi ashara as-salawatin hatta anhu ashara khotaya wa rafa'a lahu ashara darajatin yang bermaksud sesiapa yang berselawat ke atasku sekali Allah akan berselawat ke atasnya sepuluh kali Menghapuskan sepuluh kesalahannya Dan mengangkat sepuluh darjat baginya Hadis riwayat An-Nasai Yang kedua Antara kelebihan berselawat adalah Mendapat syafaat Nabi SAW Man salla ala hina yusbihu ashran Wa hina yumsi ashran Adrakahu syafaati yawmal qiyamah yang bermaksud barang siapa berselawat kepadaku 10 kali di waktu pagi dan 10 kali di waktu petang maka dia akan mendapat syafaatku pada hari kiamat hadis riwayat at-Tabrani dan yang ketiga kelebihan kita berselawat adalah membuka pintu rezeki dan menenangkan hati kata ulama barang siapa memperbanyakkan berselawat Allah akan lapangkan rezekinya, tenangkan hatinya dan bersihkan jiwanya. Tuan-tuan, ada orang pagi-pagi dah marah-marah. Marah isterinya, marah, marah, marah anak-anaknya sebab stres. Sedangkan kita bangun pagi baru je bangun daripada tidur. Sepatutnya otak kita tengah neutral lah. Dia kosong, mungkin kita tak ada emosi tu baiklah sepatutnya. Tetapi pagi-pagi dah marah-marah. Eh, sebab apa sebab stres tapi kalau dia biasakan berselawat kan berselawat bangun pagi berselawat nak bersiap sambil-sambil pakai pakaian seluar berselawat sambil melangkah kaki keluar rumah menaiki kenderaan berselawat sambil memandu dalam keadaan jem berselawat apa dia akan dapat dia akan merasakan lembutnya hati dia tenangnya jiwanya dan dia tidaklah cepat marah kan. Ha. Uh, uh, jadi ada pula usahawan yang bisnes uh, usahawan yang bisnesnya lem, yang slow lah, yang slow dengan berselawat rezekinya diluaskan. Ha uh, ada yang berselawat kalau tidak boleh banyak bermulalah dengan sikit. Mungkin boleh bermula dengan 10 hari sekali eh, 10 kali sehari naik dari, jadi 50 kali sehari, 100 sehari. Akhirnya dia bertambah-tambah kan 2000 sehari dan sebagainya lah Mengikut kemampuan Dan pastinya jangan lupa untuk kita berselawat setiap hari Pagi dan petang Siang dan malam lah Jadi selawat ini bukan sahaja teori Tetapi amalan harian tuan-tuan okay? jadi bagaimana kita bukan sekadar bercakap-cakap saja untuk berselawat tetapi kita perlu lakukannya. Jadi kita kena jadikan selawat ini sebagai zikir harian, zikir ringan harian. Sambil sambil kita datang masjid surau menantikan waktu solat kita berselawat. Sambil sambil kita menunggu uh, apa lagi? Kita menghadiri program, masanya dah sampai tetapi programnya tak berjalan. Kita berselawat. Eh, jadikan ia sebagai zikir ringan. Kalau di sekolah-sekolah di sekolah-sekolah asrama Biasanya sekolah menengah lah. Biasanya anak-anak Tuan-tuan ni Kita-kita eh, dulu kan kalau di sekolah asrama Kalau-kalau di sekolah Lagi-lagi sekolah yang agama Sambil-sambil Menunggu program Menunggu cikgu dan sebagainya Biasanya akan berselawat Berzikir eh. dan itu menjadi amalan Sehingga sekarang Di sekolah-sekolah Ha, namun namun apabila keluar daripada sekolah dah dewasa dah berkeluarga kadang kita lupa perkara yang kita selalu buat dulu dan kita telah tinggalkan lama dan tidak terlambat untuk kita mulakan semula ha, dengan bermula dengan sikit-sikit lama-lama je banyak kan dengan berselawat yang ringkas saja tidak perlu kita mengamalkan selawat yang panjang-panjang kalau kita tidak mampu istiqamah cukup memadai dengan kita berselawat pendek saja seperti Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad dan kita kena target berapa kita nak buat setiap hari kalau kita tak target ni apa kerja pun biasa kalau kita tak target biasanya tak capai tak dapat jadi kita perlu target bila kita target insyaallah kita akan usaha keras ke arah itu betul tak tuan-tuan itulah pengalaman saya yang kecil jadi tuan-tuan, kita ni manusia seperti macam seperti seperti bateri telefon. Eh, bila nak habis dia kita cepat-cepat charge. Eh, bila kita dah lama tak berselawat tu kita kena charge hari-hari. Charge hari-hari. Handphone kita ni hari-hari kita charge, tuan. Nak charge masuk Allahumma salli ala sayyidina cocok. Tak salah apabila kita jadikan zikir ringan sehingga kan kita biasa menyebutnya. Eh jadi mudah-mudahan dengan begitu kita dapatlah menjadikannya satu amalan. Selawat ini bukan sekadar lafaz tetapi dengan kita berselawat kita lafazkan saja kita rasa cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat tuan-tuan seperti mana saya cakap tadi kalau kawan-kawan saudara mara kita bagi hadiah kepada kita kita sangat ingat sampai bila-bila. Eh. -bila. ini Nabi telah beri kepada kita Islam satu nikmat yang besar. Islamnya, Qurannya, eh. Allah beri melalui Nabi Muhammad SAW lah beri kepada kita dengan Nabi mendoakan kepada umatnya eh? jadi kita kenangkan dia kita kasih dia kita balaslah dengan banyakkan berselawat kepada Nabi Muhammad SAW bahkan kita mendapat keuntungan lagi jadi tuan-tuan untuk akhirkan, ada dua minit lagi dua minit lagi baik um, Bagaimana kita nak balas kasih ni kadang ialah benda tak nampak kan macam saya kata tadi Orang kawan-kawan bagi hadiah kita nampak Tetapi Nabi beri Islam, beri Quran tu kita tak nampak Jadi kita kena timbulkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW Kalau manusia tu Zaman sekarang ni kita nak rasa timbulkan rasa cinta dengan kita melihat gambar dia Oh Kadang-kadang kalau tengah bercinta kan Bagilah satu gambar Share lah satu gambar Punyalah kita nak jadikan ianya kenangan Pribadi kita kan tetapi dengan nabi sallallahu alaihi wasallam kita tak ada gambar tapi kita boleh berselawat kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi sebelum azan jumaat sebentar lagi mari kita sama-sama hidupkan berselawat dalam hati kita dengan berselawat Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali washabbi ajmain semoga Allah jadikan kita antara golongan yang Allah subhanahu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut aulal nasi bi yaumil qiyamah aktsaruhum aliyya salatan yang bermaksud Manusia yang paling dekat denganku pada hari kiamat ialah orang yang paling banyak berselawat ke atasku. Hadis riwayat At-Tirmizi. Jadi sebagai penutup, mari sama-sama kita berdoa. Allahumma ja'alna minal muksirin minas salah ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikan kami daripada kebanyakan manusia dengan memperbanyakkan berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syafa'atahu dan rezekikan kami syafa'atnya ya Allah. Wa husna mutaba'at wa husna mutaba'atihi wa hubba liqa'ih amin amin ya rabbal alamin jadi kita tangguhkan tazkirah kita pada tengah hari ini dengan kafaratul majlis dan suratul al subhanakallahumma bihamdika syudu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa amil